Ah, sí, tú ¿Cuál es el vayas a nivel la es? creta. Pa' si ni me comen ya jugo con ella al Oye, ¿qué turona ni? Okay, Turona, Bismillah, what you can do is you drop me there, alight me there, then you turn back and park here, okay? okay, I'm not boleh. gonna walk so far, okay? Alamak, tak ada Bismillah. orang lah Okay, ni. tengok kanan. Okay. Senyum sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, air sampai ya, jalan kayu eh. Biar main-main tau bang, air sampai okey. Air bawa Subaru tau. Bismillah, Alhamdulillah. Eh ni ada, ada parking kosong. Kalau kan orang-orang ni, kosong mak kat situ. You can do parallel parking. Ah, tak boleh lah. So okay. Bukannya tak boleh, boleh lah. Tapi antara masuk tak masuk je. Masuk atau tak masuk, sengit ke tak tahu lah. Okay, what is it? Oh, this is handicap. You are not handicapped, so I don't think okay, you can jadi nak turun sini, I nak tak park kat sana. Tak apa, tak apa. Pusing sana. Oh tak, pusing. Pusing, tak apa. Kita boleh jalan. Okay, dia tu nak keluar ke baru masuk? Baru masuk. Oh, baru masuk. Okay lah. Itu dia tu nak keluar tu? Ah, okay, ni ada ni? Ni ada kosong oh, ni? Oh, ada kosong. Okay lah. Okay. Mana satu? Ambil yang sana lah. Boleh? Kaya nak? Okay lah, ambil sini lah. Sini sini. Okay, yes. Okay, bismillah. Bismillah. Dah ni tak payah nak ini. Nanti okay, kan tak masuk kan buat maju.